Bismillahirrahmanirrahim. So, terima kasih semua yang join kelas pagi ni. Kalau ikut yang daftar ada 26. Tapi ni ada 14 je. Saya tak tahu yang lain. Salah tengok jam ke, risau juga. Sebab takut diingat malam. Okay. Kalau buat 9 pagi. 9 pagi dan 9 malam. Right. So, hari ni kita akan tengok kertas 3. Kertas 3. Kertas kalau cikgu panggil, kertas tolong. Sebab cikgu panggil kita tolong, sebab dia sebenarnya senang nak dapat markah. Senang nak skor. Korang boleh cuba untuk skor full mark. 40/40. Right. So, siapa yang first time, cikgu kenalkan diri dulu. Nama cikgu, Cikgu Ajwat. So, cikgu akan tolong korang hari ni untuk tengok soalan paper 3. Kita ada 3 hari untuk paper 3 ni sebab cikgu pecahkan. Sebab cikgu pecahkan soalan nombor 1, soalan nombor 2, soalan nombor 3. Selalu cikgu buat bengkel paper 3 ni memang bulan 5 pun. Okay. Kita ada... korang sepatutnya dapat 2 bahan, betul tak? Satu nota, satu lagi ada latihan untuk soalan nombor 1. Okay, kita tengok nota dulu. Okay. Tengok pada yang ni dulu. Alright. So, paper 3 untuk physics, okay, untuk physics markah dia 40. Okay. Kalau paper 3 biology, paper 3 chemistry, kimia, markah dia 50. Tak silap cikgu. Kalau cikgu salah betulkan eh. Tapi cikgu rasa tak silap cikgu, kimia dengan bio 50. Physics 40. Physics 40. Kimia dengan bio, tak silap cikgu, 50 markah. So, kita nak tengok bentuk dia dulu and berapa markah yang terlibat. Soalan nombor 1. Okay, macam mana bentuk soalan dia? Nanti dah akan tengok soalan dia. Okay. Bentuk dia, dia akan bagi korang 5 ataupun kadang-kadang 6 gambar, diagram. Ada gambar. Okay, so dalam gambar tu, dia akan ada bagi tempat kosong korang kena isi. And selalunya yang kita kena isi tu adalah responding variable lah. Okay. Lepas dah isi semua, apa yang korang kena buat? Buat satu jadual. And lepas buat jadual, korang pun buatlah dia punya graph. Okay. So itu soalan nombor 1. Soalan nombor 2, dia bagi graf, and then korang kena analisa graf lah. Kena analisa graf. Okay. Satu, nombor dua. Markah nombor 1, 16. Tengok tu, banyak tu. Markah nombor 2, 12. So, nombor 1 dengan 2 ni bahagian A. Jumlah markah 28. Okay, jumlah markah 28. Baki dia, bahagian B, pilih salah satu. Choose one. Okay, choose one. Hanya pilih satu sahaja. So, soalan nombor 3 selalunya dia masukkan any experiment form 4. Soalan nombor 4, any experiment dari form 5. So, kalau korang nak ambil mana-mana yang korang rasa sukalah, boleh ambil form 4, boleh ambil form 5. And buat dari awal. Okay, so paper 3 ni macam ni. Paper 3 ni sebenarnya dia macam sebenarnya dia lebih kepada eksperimen. Okay, eksperimen. Eksperimen. So, hari ni kita nak tengok soalan nombor 1. Soalan nombor 1 ni macam dia tengah buat eksperimen tu. Dia tengah buat eksperimen tu. And then, ini waktu nak kutip data. Waktu kita nak dapatkan data. Nak baca data. Okay, nak buat table
and nak buat dia punya last kali buat graph. Okay, itu soalan nombor satu. Soalan nombor dua ni macam dia dah buat eksperimen tu, dia dah dapat data dah, dia dah lukiskan graf. Kerja kita adalah untuk analisa graf. Okay, untuk analisa graf. Itu soalan nombor dua. Kalau soalan nombor tiga, nombor tiga ni dia buat daripada awal kita nak buat eksperimen. Maksudnya dia akan bagi kita gambar. Tujuan gambar tu supaya kita tengok situasi tu. Lepas tu kita cuba fikir apa dia punya hubungan, apa inference. Bila dah ada inference, kita buat pula hipotesis. Lepas tu macam korang belajar boleh buat eksperimen, kita dah ada hipotesis, kita nak uji hipotesis dalam makmal. Apa kita buat? Kita buat eksperimen dia daripada awal. Daripada kita tulis pemboleh ubah, daripada kita tulis tujuan eksperimen, okay, aim of experiment, dia punya pemboleh ubah, variable, dia punya apparatus nak pakai, diagram, procedure and everything. Okay, so paper 3 ni basically experiment. Right. So cikgu nak tolong korang kat sini. Cikgu senaraikan macam mana nak menjawab. Okay, ni ada yang bahasa Melayu, bawah dia bahasa Inggeris. Ni semua maknanya bila kita kata experiment, perkara paling penting dalam paper 3, soalan nombor 1, soalan nombor 2, soalan nombor 3, perkara paling penting adalah finding MV and RV. So, cikgu akan ajar korang macam mana nak mencari MV and RV. Okay, how to find manipulated and responding variable. Okay, yang ni pula cara nak menulis, nak tulis inference macam mana. Ni cara dia. Ataupun cara ni, ada satu. Ada dua cara, mana-mana boleh terima. Okay, nak tulis hipotesis, nak tulis aim, tujuan. Okay, ni bahasa Melayu punya. Okay, tujuan. Lepas tu nak senarai pemboleh ubah, rajah. Okay, lepas tu ni prosedur. Yang paling penting ini, kita akan belajar prosedur. Tapi ni sebenarnya hari Ahad kita akan belajar untuk soalan nombor 3. Macam mana nak menulis prosedur, tak payah hafal banyak-banyak. Cikgu tahu korang kalau siapa yang dah buat paper 3, dah pernah buat paper 3, dia hafal prosedur panjang-panjang. So cikgu akan ajar tip dia, hanya 3 ayat untuk mendapatkan 3 markah. Okay, 3 ayat untuk 3 markah. Sama juga bawah, 3 ayat in English, 3 markah. Siapa pernah, okay, first cikgu nak tahu dulu sebab ada yang mungkin tak pernah. Siapa yang tak pernah jawab paper 3? Tak pernah jawab, sekolah dia tak pernah buat paper 3 lagi. Because ada certain school cikgu tahu dia tak pernah buat lagi paper 3. So cikgu nak tahu untuk korang ada tak siapa-siapa yang tak pernah lagi jawab paper 3? 18 orang ya. Daniel, Lisha, Farhana, Adam, Aiman, Alia, Aina, Amirul. Ada tak yang tak pernah jawab paper 3? Tak ada? Okay. Right. Ada tak apa? Okay, kalau tak ada, kat sini, dekat bahagian nota, cikgu ada bantu korang senaraikan eksperimen-eksperimen yang ada. Ni eksperimen-eksperimen yang ada daripada form 4. Okay, so cikgu tunjuk satu dulu. Contoh macam ni, Peter Detik. Korang nampak tahun kat situ. Tahun tu sebenarnya mewakili soalan ni pernah masuk tahun bila. So korang boleh tengok soalan ni pernah masuk 2005, 2008, 2010, 2015. Dalam kurungan pula nombor soalan. Okay, nombor soalan. Dia pernah masuk soalan nombor 1, pernah masuk soalan nombor 2, pernah masuk soalan nombor 3. Okay, itu nombor soalan. So hari ni kita tengok dulu nombor 1. So ni punya eksperimen lah. Eksperimen-eksperimen. Okay.
ni eksperimen spring. Sekarang kita tengok cikgu dah tolong senarai kat situ, tahun-tahun dia keluar. Okay, so kita tengok dulu kat sini. Soalan nombor satu ni. Okay, macam ni. Alright. So kita nak belajar macam mana ataupun apa kesilapan lazim yang korang buat and tak dapat markah. Yang buatkan korang hilang markah. Macam dia cakap, paper ni paper senang. So kita kena score sepenuh-penuhnya markah 40/40 ataupun sekurang-kurangnya 32 minimum. Okay, minimum. So kita boleh score 40/40. Juga akan tolong korang macam nak tengok. Okay, ni contohnya, katalah kita tak pernah tahu pun. Eh, ni eksperimen apa ni? Contoh eh, tak tahu pun. Tak apa. Sebab ni paper 3. Okay, so dalam paper 3, walaupun kita tak faham konsepnya sangat, tak apa. Okay, contoh kat sini, kita nak belajar yang pertama macam mana nak mencari variable. Right. So ayat dia dekat sini, a student carry out an experiment to investigate relationship between the depth of immersion and the buoyant force. Mengkaji hubungan antara kedalaman rendaman dan daya apungan. Okey, ini ayat aim. Ini adalah ayat tujuan eksperimen. So bila kita buat tujuan eksperimen, memang akan ada MV dan RV. Okey, MV dan RV. Mana MV dia, mana RV dia. So kita tengok kat sini ni depth of immersion and then buoyant force. Okay, so sini pun ada kedalaman rendaman. Satu lagi daya apungan. Oops. Right. Okay, so ni contoh macam ni lah. Okay, mana MV, mana RV. Okay, kalau kita faham eksperimen ni, kita boleh tahu MV dia adalah depth, manipulated variable. Manipulasi, kita akan tukar-tukar-tukar depth. Responding variable, RV, responding variable adalah buoyant force. Okay, manipulasi, kedalaman rendaman, bergerak balas. Okay, bergerak balas, responding variable, bergerak balas, daya apungan. Okay, tapi kita boleh nak tentukan, manalah tahu kita jumpa eksperimen yang kita tak berapa nak faham. Eh, yang ni apa MV dia? Apa RV dia? Cara pertama boleh tengok dekat aim. Cara kedua, kita tengok gambar. Tengok gambar. Okay, so di gambar dia bagi spring balance, ada cylindrical rod dekat situ. Okay. Okay. Yang ni tengok nombor dia tergerak eh. 9 8 7. Nombor tergerak tu, naik ke atas. Okay. Satu lagi cara, tengok gambar-gambar. Sebab dia akan bagi kita 5 gambar untuk kita isikan tempat kosong. Nampak eh? Dia bagi 5 gambar untuk isikan tempat kosong. Cara kita nak tahu mana MV, mana RV, nilai yang dia tulis di dalam gambar. Okay, again, nilai yang dia tulis di dalam gambar. Contohnya D. Dia tulis. Apa yang dia tulis MV. Apa yang kita kena tulis? Kita kena tulis RV. Okay, apa yang kita tulis, kena tulis adalah RV. Alright. So kalau kita nak cuba faham eksperimen ni, boleh baca. Ya, dia masukkan dalam Vika. Okay, lepas tu ni Rajah ni, dia mulakan eksperimen dengan kedalaman rendaman sedalam 5 cm. Okay, lepas tu eksperimen tu diulang, berapa cm? 10, 15, 20, 25, atau MV. Okay, so RV dia adalah buoyant force yang kita kena isi ni. Okay, soalan dia macam ni. Masalahnya, bila korang jumpa soalan ni, okay, kalau nak selamat, jangan terus isi. Jangan terus isi. Sebab isi ni bukan soalan dia lagi, belum. Soalan dia bermula kat bawah A. Ni soalan dia. Okay, for the experiment describe base, bagi eksperimen yang terangkan manipulasi. Ha, baru kita tulis. Ha, nak cantik sikit.
ikut ayat dia. Death of immersion. Nampak bijak, tulis D. Kedalaman rendaman. Nampak bijak, tulis D. Okay. Responding variable. Daya apungan. F. Buoyant force. Okey. Ini selalunya tak ada masalah. Okey, sekarang cikgu nak tunjuk, nak fokuskan dekat sini. Ini cikgu tanda hashtag sebab kat sini ramai hilang markah. Alright. Macam mana nak pilih constant variable. Okey, constant variable ni macam ni. Kita kena pilih, cikgu buat semudah eh. Benda ataupun perkara ataupun apa yang benda yang tak boleh ubah. Tak boleh ubah dalam eksperimen ni. Tak boleh ubah dalam eksperimen. Okay. Yang ni penting. Kalau ubah, ganggu eksperimen. Kalau ubah, ganggu eksperimen. Kita tak boleh ubah dia, dia kena tetap. Tapi kalau kita ubah, ganggu. Right. Ada benda yang kalau kita ubah, tak apa, tak ganggu eksperimen. Tak ganggu eksperimen. Tapi ni kita kena ambil benda yang kalau ubah, ganggu eksperimen. Okay, kita tengok balik. Okay, contoh kat sini. Apa yang tak ganggu eksperimen? Contohnya, kalau korang tulis jawapan yang salah. Jawapan yang salah, contohnya korang tulis size of beaker. Size beaker. Size beaker betul. Kita kena guna beaker yang sama. Semua ni kena guna beaker yang sama. Okay. Tapi kalau kita ubah, dia tak kacau eksperimen pun. Okay. Dia tak kacau eksperimen pun. Apa lagi yang akan, yang bahasa mudahnya yang boleh ganggu eksperimen? Korang rasa apa yang boleh mengganggu eksperimen? Okay. So ada tak yang sudi nak jawab dekat bahagian chat? Ketumpatan cecair. Okay. Tak berapa tepat. Okay, ketumpatan cecair tak berapa tepat. Okay, density of the liquid. Ketumpatan. Alright. Jenis cecair lah kan. Ketumpatan cecair maknanya kita guna jenis cecair. Jenis cecair yang sama. Jenis cecair dia kena sama. Okey, boleh? Right? Boleh? Jenis cecair. Okay. Ketumpatan cecair boleh. Ketumpatan cecair terima. Acceptable. Cikgu, kalau jenis cecair tu, is it type of water? Type of liquid. Oh, type of liquid. Dia selalunya kita akan tengok ikut formula eh. Ikut formula maksudnya kalau kita ada buoyant force Mg. Okay, ni untuk objek. Maknanya selain daripada cecair, kita boleh tulis juga mass of cylindrical rod. Jisim rod silinder. Ni tak boleh tukar. Okay. So yang ni. Apa lagi formula untuk buoyant force? Kita akan, selanjutnya kita ambil yang ada kait dengan formula dia. Okay. So tu kalau liquid, formula dia akan jadi
density, volume, gravity. So liquid effect. Okay, liquid effect. Alright. So yang kena hati-hati dekat constant. Ramai sebenarnya kalau hilang satu markah, soalan ni 16 markah. Hilang satu sebab apa? Sebab constant. Constant dia salah. Okay. Contoh yang tak boleh. Contoh yang tak boleh adalah type of spring balance. Dia kata type of spring balance. Tak boleh. Sebab apa spring balance dia? Kau tukarlah je nama apa pun. Tak kacau eksperimen ni. Okay. Tukar apa je nama sekalipun tak kacau eksperimen. Sebab tu kita tak buat type of spring balance. Size of beaker. Size of beaker pun tak boleh. Sebab dia tak ganggu eksperimen. Kena faham eh, constant ni kena ambil benda yang ganggu eksperimen. Kalau korang tahu formula, boleh ambil apa-apa kuantiti fizik yang ada dalam formula. Okay, sekarang barulah berkaitan dengan baca. Baru baca. Dia bab ni, korang follow je dia punya arahan. Okay, arahan dia based on diagram 1.1. Balik ke atas, tengok diagram 1.1. Catat bacaan W. Okay, catat bacaan W. Okay, nombor 2. Kita baca terus. B, baca dulu B. Apa soalan dia nak? B2. B2, diagram 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6. Page berapa? 4. Okay. Reading of W. Record the reading of W in the space provided. Okay, kemudian. Okay, B3. Baca habis semua. B tu baca habis. Sampai 1, 2, 3. Sebab kita nak buat sekali. 1, 2, 3 tu boleh buat sekali. Okay, for each value of W, calculate the buoyant force by using the equation. Nampak? Formula pun bagi. Korang kena tengok ni betul-betul sebab kadang-kadang ada formula yang agak bukan complicated. Maknanya korang kena kira. Adalah dia bagi formula. Korang kena guna formula tu. Macam ni formula senang sikit. W kosong tolak W. Okay, and then bacakan, senaraikan bacaan F. Alright, senaraikan bacaan F. So, contohnya dekat sini. Cikgu tolong buat satu and cikgu akan bagi korang masa untuk buat penuhkan dalam 5 minit, okey. Tapi cikgu tunjukkan satu dulu. Okey. Contohnya kat sini. Dia suruh baca. Diagram atas ni 1.1. 1.1 dia kata diagram 1 ikut arahan dia tadi. Diagram 1.1. Find the reading of WO dia kata. Cari reading WO. Ni WO. So berapa nilai WO? So tengok anak panah tu tunjuk dekat nombor berapa. Okay, sekarang ini adalah kemahiran untuk korang membaca alat. Itu perkara yang dia nak uji. Mahir tak korang mengambil bacaan? Okay, korang ada, tahu tak macam mana nak baca? So dalam kes ni kena hati-hati je lah. Sebab ini perkara penting. Kalau korang salah dekat baca, korang akan salah dekat table. Korang salah dekat table, korang salah dekat graf. So please take your time, baca betul-betul, ambil bacaan dia betul-betul, tulis nilai dia betul-betul. Contohnya dekat sini. Ini nombornya dekat sini. Kadang-kadang kalau kita gopoh, dia tulis berapa? 10.8. Ada eh, ni cikgu cerita ada. Orang yang gopoh. Tengok dia duduk dekat mana. Dia duduk antara 9 dan 10. So bila 9 dan 10 bermaksud dia 9 point something. 1, 2, 3. 9.3. Unit dia spring balance Newton. Okay. So bila dia minta yang bawah. Okay, contoh macam ni. Ini dia duduk di antara 8 dan 9. So kat sini 8, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, dekat nombor 5. So dia 8.5. So tulis kat W 8.5. Soalan nombor 3 dia kata untuk setiap nilai F, dekat soalan tadi B3, nak cari F adalah WO tolak W. So WO tadi 9.3 tolak dengan 8.5. Okay, korang akan dapat 0.8. Okay,
So cikgu bagi masa, korang lengkapkan yang bawah ni. Lengkapkan empat tu kejap. Okay, lengkapkan. Cikgu bagi masa empat gambar, empat minit cukup lah. Okay, empat gambar, empat minit cukup lah. Okay, cuba dulu lengkapkan. Nanti kita nak buat table. Okay. So siapa ada jawapan dia boleh tulis. Oops. Okay. Okay, so cikgu tunggu kejap jawapan korang. Kita ada lagi 2 minit. Right. Okay, so kita lengkapkan. Nanti cikgu tunjukkan apa perkara yang korang selalu akan salah. Right. Selalulah kesilapan lazim yang selalu berlaku. So 8.5, 0.8. Yang ini 7.7. 1.6. Okay. Kat nombor 3 ni penting. Kalau buat 7, salah. Okay, 7 salah. Dia mesti 7.0. Okay, kenapa ada 0.0? Okay, setiap bacaan, kita kena tengok alat. So alat ni, kita kena tahu berapa nilai terkecil. So nilai terkecil dia adalah 0.1. Okay, 0.1. Jadi bila kita tulis mesti ada point. Mesti ada point. Point ni kadang-kadang yang tertinggal, rugi. Okay, tolak markah kat situ. So ni dapat 2.3. Okay, ni 6.3. Ni pun sama, bila tolak 3.0.
5.6, 3.7. Alright. Dapat tak? Okay. So, cikgu tulis kat bahagian chat ni nilai dia 8.5 lagi 0.8. Okay. 7.7, satu lagi 1.6. Okay, 7.0, satu lagi 2.3. And then 6.3, 3.0. Okay. 5.6, 3.7. Alright, itu dia punya jawapan. Okay, lengkapkan semua tu berapa markah dapat? Okay, tadi variable kita dah dapat 3 markah. Lengkapkan WO. W kosong tu tadi 9.3. Markah ke 4. Berdasarkan gambar, rekodkan semua tadi. Okay, yang korang letak kat table tadi tu. Rekodkan nilai W. Dapat 2 markah lagi. And then korang cari nilai F. Dapat lagi 1 markah. Okay, dah berapa markah dah? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sudah dapat 7 per 16. Kita ada baki lagi 9 markah. Okey, 7 per 16 lagi 9 markah. Mana dapat lagi 9 markah? Kat sini. Okey, buat table. Okey, macam nak buat table, kita tengok apa yang dia minta. Dia nak table of D, W, F. Okey, so table kita kena ikut susunan. D, W, F. So ada yang buat macam ni, D, W, F. Okay, so senaraikan 5.0, 10.0, 15.0. Tengok kenapa cikgu ambil 0.0? Sebab dekat atas, tengok ya, bila dia tunjukkan gambar, dia tulis 0.0, 25.0. Jangan kita tulis 25. Jangan kita tulis 25. Dia paper 3 ni senang dapat markah, tapi dia akan hilang markah kalau kita careless untuk perkara-perkara kecil macam ni ha. Tak ada point, tolak markah. Okay, W tadi salin balik. 8.5, 7.7, 7.0, 6.3, 5.6. Okey, 0.8, 1.6, 2.3, 3.0, 3.7. Okey. Ada juga nak buat ke tepi boleh. Nak buat ke tepi boleh? D, W, F boleh. Buatlah ke tepi. Dia nak buat macam ni boleh. Tak ada masalah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Contoh nak buat macam tu boleh. Okay, cikgu buat ke bawah. Okay. Persoalannya, dia 3 markah. Cikgu dah dapat ke 3 markah tu? Kau tak dapat 3 markah? Cikgu nak tanya dulu, siapa yang pernah jawab paper 3 tu? Kalau cikgu buat macam ni, dapat berapa markah? Dua. Dua, okay. Mana yang markah hilang? Kat mana cikgu hilang markah? Unit. Unit, ya, yeah, unit. Unit tak ada. Right, unit tak ada. Unit kena bubuh. Ini kesilapan yang selalu berlakulah unit. Okay, unit dia ikut eksperimen. Ikut eksperimennya. D, dia pakai apa? D dia pakai CM. Ikut eksperimen. Jangan pakai SI. Ikut eksperimen. So D, CM. Eksperimen CM, kita pakai CM. So buat kurungan ni, bubuh CM. W, Newton. F, Newton. Baru dapat 3. Okay, baru dapat 3. Alright, ada student dia tak nak bubuh kat atas, dia nak bubuh kat bawah.
Okay. Nasihat cikgu, korang guna cara yang standard. Cara yang standard macam ni. Unit dekat atas. Okay, dekat bawah tak boleh. Kenapa? Sebab universally memang kita akan pakai macam tu. Mana-mana eksperimen korang buat pun, pergi mana-mana, overseas ke mana pun, table dia memang macam ni. Okay, dia tak ada unit dekat dalam table. Unit dia dekat atas. Alright. Okay. Kalau ada unit, lepas tu nilai contoh-contoh macam ni, ni kesalahan yang selalu orang buat silap. 7 ni ada point kosong, 3 ni ada point kosong. Okay, so kesilapan tu korang tak buat, so dapatlah 3 markah. Alright. So yang terakhir, graf, lukis graf. So untuk lukis graf, cikgu selalunya akan check graf korang. Macam mana eh? Okay, macam ni. Ni nombor telefon cikgu. Siapa yang tak save? Okay. Cikgu bagi masa korang plot. Ni nombor cikgu eh. And siapa yang betul-betul nak nak cikgu check, nak tengok dapat tak full mark. Lepas korang lukis graf kat bawah ni, korang boleh message kat cikgu. So cikgu boleh tengok betul ke tak. Okay. So first kat sini, on the graph paper, draw a graph of F against D. Perkataan F against D, F melawan D ni, ni maksudnya paksi Y melawan paksi X. So kita kena tahu siapa duk paksi Y. Paksi Y dia adalah ni F, dan D ni dekat paksi X. So kenapa paksi Y lawan paksi X? Sebab bila kita buat graph, dia memang sentiasa responding variable lawan manipulated variable. So mana-mana graph, mana-mana bug, korang ingat cara tu. So kita akan sentiasa plot the graph, RV dekat paksi Y, MV dekat paksi X. Okay, so gunakan nilai ni and korang lukis dulu graph. Lepas lukis graph baru jawab E, because ni based on the graph, berdasarkan graph. Okay, lukis graph baru boleh jawab E, tak boleh tulis terus. Okay, so graph dia, cikgu bagi masa untuk korang plot. Cikgu korang buat dulu. Korang buat dulu. Lepas ni kita buat next question. Okay, cuba dulu. Tengok, cikgu nak check dapat tak 5 markah. Okay. Cuba. Right. Cuba dulu plot the graph. Okay, plot ada beza plot dengan sketch. Kalau contoh korang tengok dekat paper tu, selalunya dia akan tulis sketch the graph, sketch the graph. Sketch tu dia tak ada, dia tak perlu letak apa, orang kata apa, dia punya paksi tu tak payah lukis betul-betul. Tu sketch. Kalau draw, draw kena buat betul-betul. Okay, so cikgu tunggu tengok korang dapat tak. Okay. Try dulu. Sekejap lagi 5 minit, okay.
Ya, sekarang apa eh? You don't have to tulis tajuk anymore kan sebab dah ada tajuk. Tajuk tak payah. Tajuk tak perlu. Tajuk tak ada markah pun. Okay. Tajuk tak ada markah pun. Alright. Ni graf yang cikgu lukis. Okay, ni contoh-contoh yang student pernah hantar kat cikgu. Kita tunjuk kat sini. Ini contoh-contohnya. Okey, ini contoh yang pernah hantar kat cikgu. Right. So first, yang cikgu nak tunjuk kat sini. Okey. Mungkin harap korang nampak dia punya paksi X, cikgu tengah tunjuk paksi X dia. Okey, so paksi X dia yang first sekali dia punya yang penting dia punya gap tu. Okay, tengok eh, dia start gap dia, dia ambil 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Okay, yang cikgu nak tunjukkan tengok dia tulis apa, dia tulis point, 5.0, 10.0, 15.0. And then dekat sini ada D, lepas tu dia buat kurungan CM, kena ada unit. Okay, yang tu boleh dapat markah. Okay, kemudian yang penting adalah dekat part CY. Korang nak pakai part CY tu nak pakai berapa scale dia. Tu kemahiran graf yang korang ada. Okay, nilai dia tadi kalau 5, 0.8. Right, 0.8. So dekat sini, ni kita ambil nilai dia sebagai 0.5. Ni dia ambil 0 ni, 0.5. 1.0. 1.5. 2.0. Okay, 2.5, 3.0, 3.5, 4.0. Okay, so nombor dekat paksi dia betul. And then dia buat unit. Ada N kat situ. Okay, atas paksi Y dia dapat markah. Sekali dengan nilai tu, paksi X dia dapat markah. Okay. So yang seterusnya dia akan check pula titik. Plot titik betul tak? Plot titik betul tak? Okay, cikgu tunjuk yang graf cikgu ni, graf cikgu. Okay. So graf cikgu 5.0. Waktu 5.0 berapa bacaan dia? 0.8. So kita tengok kat sini. Ni 0.8. Betul lah. Okay, tu plot dia akan check. Okay, dia akan check plot. Okay, plot kedua waktu 10, 1.6. Ni ha, 1.6. Okay, lepas tu yang ketiga, 2.3. Okay, ni 2.3. Okay, 2.3. Lepas tu yang kat sini, 3.0. And last kali tadi 3.7 6.7. Okay, so kalau plot semua betul, dapat lagi markah. Yang seterusnya dia punya garisan. Okay, dia punya garisan. So garisan tu dia kata mesti buat best fit line. Okay, best fit line ni maksudnya tak semestinya kena sentuh semua. Okay, tak semestinya semua kena sentuh. Tengok cikgu punya graf ni, kalau korang boleh nampak betul-betul, dia hanya sentuh satu titik kat tengah. Ada dua titik di atas, bahagian atas. Okay, ha, cikgu boleh buat bulat kan. Okay, ni ada dua titik bahagian atas graf. Yang ni pula dua titik bahagian bawah graf. Okay, ha. So cikgu boleh highlight kan ni. Titik ni dekat atas, titik ni dekat bawah. Okay, satu titik je cikgu sentuh. Yang itu kita panggil apa? Best fit line. Best fit line. Dapat buat macam tu, dapatlah markah. Okay, cikgu punya ni pun, ni cikgu punya tak dapat markah ni. Sebab apa? Ni terpadam pula. Ni 4.0, lepas tu F, Newton. Okay, baru dapat 5/5. Okay, siapa yang hantar ke? Okay, ada yang hantar. Yep, check.
Okay. Right, unit dekat paksi Y. Tak ada. Lepas tu semua titik dekat atas tak seimbang. Okay. Alright, ada yang raise hand tadi? Siapa yang raise hand? Okay, ada soalan apa nak tanya? Kalau nak tanya, korang tanya je. Tak perlu raise hand. Okay, so kita tengok lagi contoh graf lain. Ni ada contoh-contoh graf yang kawan korang pernah hantar. Ni okay. Wajib intersect dengan kosong ke? Ya. Yep. Kena intersect dengan kosong lah. Sebab eksperimen ni, kalau dia, maksudnya apa tau? Okay. D tu kan rendaman. Okay. D tu kan kedalaman rendaman. So kalau dia belum rendam, kosong, belum rendam, ada ke F? Tak ada F. Sebab tu kena intersect dengan kosong. Okay. Tapi contoh, ni contoh eh. Kalau kata, katakan bila korang buat graf, okay, korang buat graf Newton tadi. Lepas tu dah tanda titik, korang tanda. Okay, contohnya tak sentuh. Tak sentuh dekat kosong, dia sentuh dekat mana-mana paksi Y. Contoh macam ni. Okay. Alright, eh? Kalau macam ni, tak apa, biar hilang markah kat sini. Cuma nanti cuma nak tunjuk kat sini. Bila nak jawab E, tengok bila jawab E. So bila jawab E, dia kata based on the graph, berdasarkan graph. So kalau graph korang potong paksi Y, jangan tulis directly proportional, jangan tulis berkadar terus. Okay, jangan tulis berkadar terus. Mana-mana graph yang potong dia macam ni tau, dia punya hubungan, kita tengok macam ni. Okay. Alright. Kalau potong kosong macam tadi, macam graf soalan yang kita jawab tadi, apa hubungan dia? So F, jawapan dia adalah F, paksi Y tu, F directly proportional with D. Itu jawapan dia. Kalau korang potong kosong. Tapi kalau korang lukis graf, tapi graf korang tak potong kosong, tulis perkataan ni. F increasing linearly with D. Ataupun 2D. 2D pun boleh, with D pun boleh, 2D pun boleh. Okay. Sebab dia suruh based on the graph. So bila based on the graph, maknanya biarlah jawapan ni salah, jawapan graph tu salah, tapi make sure dekat sini betul. Sebab dia suruh ikut graph. So kalau graph salah tadi, berapa markah dapat? Okay. So dia still akan tengok korang punya plot. So korang punya paksi. Kalau contohnya titik-titik dekat paksi ni betul, still ada markah, still ada markah. Okay, still ada markah. And then titik-titik yang korang plot tu betul, masih ada dua markah. Yang garis ni salah, tolak satu. Okay, garis tu salah, tolak satu. Kalau buat macam ni, ni dapat 5/5. Okay, paksi. Cuba tunjukkan. Ni contoh ada lagi yang kawan korang buat. Macam ni. So kita tengok dulu, dia akan check dulu paksi. Tengok dulu paksi X. Paksi X dia ada tak dia bubuh unit. Ada. Nilai dia cantik tak? Cantik, ada point. Okay. Ni, yang ni, okay, cuma cantik, ada unit. Okay, dapat dah. Markah satu. Dua markah. Titik, plot dia cantik. Lepas tu garis dia tengok, okay. Start dari kosong, alright. Dapat 5. Kalau tak daripada kosong tadi, akan dapat 4. Okay, unit selalunya. Ada yang hantar lagi? Okay, dah tukar sikit. Okay, ni ada yang hantar. Kita check dulu. F N ada. Cikgu. Pakai 0.4. Cikgu. Yep. So, jawapan E kita belum discuss lagi ya, E?
E, E ikut graf kita directly proportional. Bukan directly proportional. Directly proportional. So jawapan dia, kalau jawapan dia adalah F directly proportional to D. Okay, F berkadar Allahu Akbar. Terus dengan D. Okay, sekejap ada cikgu nak cek yang hantar ni. Okay, 0.4. Alright. Okay, 0.4. Okay, kata graf ni, kalau cikgu buat 0.4. Ni antara perkara penting. Okay, ni cikgu start kosong tadi. So yang ni cikgu buat 0.4. So kalau cikgu buat 0.4, setiap yang kecil ni berapa nilai? Tu kena fikir kat situ. Kalau buat 0.4, nampak macam betul. Nampak macam betul. Tapi kalau buat 0.4, maknanya kat mana 0.1? Kat mana 0.2? Okay, contoh kalau kita kata ni 0.1, 0.2, 0.3, selang satu kotak, tak boleh. Okay, kita nak buat apa? 0.1, 0.2, 0.3, tak boleh. Nampak? 0.4 tak boleh pakai. Okay, 0.4 tak boleh pakai. So kalau buat 0.4, okay, sini korang buat 0.8, okay, dia tak boleh sebab dia tak sinkronis dengan ni. Nanti nilai yang kecil ni nak letak berapa? Kat situ problem dia. Nilai yang kecil ni nak letak berapa? Sebab tu kita pakai 0.5. So kalau 0.4, dia akan ada problem dekat akan salah dekat part C Y. Okay, so dekat situ akan hilang satu markah. Okay, lepas tu masalah seterusnya adalah untuk plot nombor berapa? 1.6, 2.3, tak boleh lah. Nanti akan salah dekat plot. 2.3, contoh kalau cikgu nak buat 2.3, macam mana 2.3? Ni 0.4, 1.2. Okay, ni 1.6, 2, 2.0. Ni kita buat 2.4. Okay, 2.3 kat mana? Kat mana nak buat 2.3? Tak boleh kalau kita buat ni 2.1, selang 3 kotak, 2.2, 2.3, selang 3 kotak, tak boleh. Nampak tak? Dia akan ada silap kat situ. So kita akan salah plot. 2.3 tak boleh plot. Okay, 2.3 tak boleh plot. So kita akan salah dekat plot. So akan hilang markah plot. Satu markah. Okay. So dapat dalam 2/5. Okay. Right. Clear eh? Dapat eh? Okay. Ni ke? Okay, jom nak check. Okay. Alright, so dekat sini maknanya plot dia kenalah plot macam yang cikgu tunjuk ni. Okay, and ada a few kawan-kawan korang yang hantar ni cikgu dah check and cikgu dah reply. Mana yang ni? Okay, jap ni. Ada lagi yang hantar. Part C X cantik. Part C Y cantik. Plot cantik, okay. Lima. Okay, lagi. Adam. Empat. 29, 25. Ui, sampai ke hujung kau pakai enam. Haa, betul.
Okay, okay. Alright, oh, dah ada. Alright, so ada few yang hantar kat cikgu. Terima kasih yang hantar. So, cikgu boleh checkkan. Cikgu dah beritahu jawapan. Okay, so itulah dia untuk yang ni. Maknanya, lepas korang plot tadi, ikut graf yang tadi. Cikgu tak nak plot lagi. Okay, so ambil masa. And then korang dapatkan jawapan yang terakhir. So, bila jawab je sekali bawah tu, hubungan akan dapatlah 16/16. Okay, yang E ni selalunya kesal lazim juga. Okay, tempat selain daripada graf, orang hilang markah kat graf, selain daripada graf, kadang-kadang hilang kat sini. Ni hilang markah yang percuma. Okay, apa hilang markah ni? Dia tulis macam ni je, directly proportional. Ataupun dia tulis berkadar terus. Salah. Jawapan tak lengkap. Kena bagi tahu apa yang berkadar terus. So ni salah, ni salah. Okay, kena tulis penuh. F directly proportional to D. F berkadar terus dengan D, tulis. Okay, 16/16. Dapatlah 16/16 yang pertama. Okay, ni cuba bagi dia punya skema. Depth of immersion. Dia terima, responding variable dia terima, buoyant force dia terima, reading of spring balance pun dia terima. Density of liquid, cross-sectional area, mass pun boleh, mass of the cylindrical rod, gravitational force. Sebab cikgu cakap tadi ikut formula, F equals to mg. Okay, so 9.3 and nampak tu, all correct, 2 marks, at least 3 betul, 1 markah. So yang cikgu tegur tadi yang ni, 7.0. Okay, tengok table dia, dia pun buat macam tu, 1 markah. Kalau tiga kolom ni, ada ni, 1, 2, 3, satu markah. Ada unit, satu markah, unit, satu markah. All value, consistent, satu markah lagi, 3. Okay, graf dia tadi, nampak, 5 markah. Label exists, ada CM, ada F, state the unit. Both exist, uniform scale, kalau macam tadi, 0.4 tadi tak dapat markah lah. 0.4 tak boleh pakai, so tak dapat. 5 point correctly plot, dapat 2. Betul, betul semua titik 2 markah. Kalau ada salah, dapat 1. Dapat 1. Okay. Best fit line, dapat markah lagi. Okay. Cukup semua point, A, B, C, D, E, F. Cukup semua point, akan dapat 5 markah. Kalau kurang dari tu, 6 sampai 5 point, dapat 4 markah. Right. Clear tak? Okay, itu cara nak dapat markah. Okay, next one. Okay. So next one adalah eksperimen berkaitan dengan heat. Okay. So kita tengok apa dia punya aim. Relationship between increase of temperature and mass. Okay. So mana satu MV? Mana satu RV? Dia tak semestinya yang mula-mula MV, yang akhir ni RV. Okay, dia tak semestinya oh temperature MV lah, temperature dulu. Tak. Okay, temperature and mass of water. Tak semestinya yang mula-mula MV, manipulated, manipulasi. Yang last dia RV. Okay, tak semestinya. Kita kena tengok dari gambar. Nak check dari gambar, pergi kat gambar, macam cikgu cakap tadi. Apa nilai yang dia tulis? Nilai yang dia tulis sentiasa MV. Nilai kita kena tulis. Kita kena tulis RV. So dekat sini, MV dia adalah water, mass of water. RV jadi responding variable. Tu kena faham. Dia tak semestinya MV dulu baru RV. Sebab tu kena sentiasa check gambar. Okay, check gambar. Okay, ni dia bagi tahu. Lepas tu dia procedure repeated. Dia ganti dengan ni. Okay. Ada nilai-nilai nak kena lengkapkan. Okay, nak kena cari. Okay, start dengan soalan pertama. Experiment described on page, the manipulated variable, mass. Nak lengkap lagi, ikut ayat dia. Ayat dia berapa?
Mass of water M. Ikut ayat dia. Mass of water M. Nampak bijak bubur simbol. Okay, mass of water. Jisim air. M. Okay. Dia punya responding variable. Tengok ayat dia balik. Dia pakai apa responding variable? Increase of temperature. Peningkatan suhu. Okay, guna ayat tu. Increase of temperature, peningkatan suhu. Nampak bijak sikit, tetap. Okay, boleh ubah yang dimalarkan. Ha, apa yang dimalarkan dalam eksperimen ni? Okay. So kalau nak tengok formula balik boleh. Ni formula dia, ni bab heat haba PT MC tetap. Okay. So secara automatiknya dia tukar ni mass MV tetap RV. So bila dia guna water, secara automatik ini dah memang constant. Sebab dia guna satu cecair sahaja, water. Okay, apa yang kita boleh fixkan lagi? So tak payah tulis type of liquid. Okay, tak payah tulis type of liquid. Sebab apa tak boleh tulis type of liquid? Sebab water memang water, mana ada water, banyak water. Takkan nak kata type of liquid sebab apa, mineral water, type water, tak boleh lah. Dia dah memang pakai water. So water, kita tahu dia punya air capacity 4200. So dia memang confirm constant. So apa yang kita boleh fixkan kat sini based on the experiment adalah power of heater. Lagi apa? Power, yes, power, betul? Power of heater. Lagi? Heating time. Heating time, masa pemanasan. Kuasa pemanas, kita boleh guna kuasa yang sama, pemanas yang sama, kuasa pemanas. Dan kita mesti panaskan dalam masa yang sama, which is masa pemanasan. Dapatlah 3. Okay. Right. 3/16, ada lagi 13. Okay, so B, macam cakap tadi, B, baca terus sampai habis. Sebab korang nak buat ni dekat atas. Okay, baca terus sampai habis. Dia minta apa? Sampailah B4 tu. Okay, first, record theta. Dia suruh record theta. Nanti kita nak pergi atas, senang. Kita tahu nak buat apa. Kita record theta. Lepas tu dia suruh cari 1/m. Setiap tu cari 1/m. 1/m. Lepas tu record theta 1. Okay, lepas rekod theta 1, bagi setiap value theta 1, dia kata calculate the increase in temperature, hitungkan peningkatan suhu guna formula ni, theta 1 bahagi theta 0. Okay, theta 1 bagi theta 0. Mula-mula dia suruh baca theta 0. Lepas tu nanti bila nak cari, theta 1 tolak theta 0. Tengok formula dia dah bagi, jangan create formula sendiri. Okay, dia dah memang bagi formula, ikut sahaja. Okay, ikut je. So kita balik kepada mula-mula, ni diagram show initial temperature theta 0. Okay, baca. Macam mana nak baca dia? Kita tengok kat sini. Okay, berapa suhu tu? Alright, aku boleh tulis kat chat berapa suhu tu. Berapa bacaan suhu tu? Korang nak tulis berapa jawapan dia? Initially berapa suhu dia? 20? 7. 7, okay. Cikgu nak tulis 27 ke? Cikgu nak tulis 27.0. Soalan dia, cikgu nak tulis 27 ke? Cikgu nak tulis 27.0? 27. 27. Okey, kenapa 27? Sebab dia punya accuracy is 1 degree Celsius. Yes. Ikut alat. Alat tu paling kecil berapa?
nombor paling kecil ni bernilai 1, bukan 0.1. So kita tulis 27, tak payah point. Okay, alat yang tadi cikgu. Ya? Kalau letak 4 bulan memang salah lah. Salah lah? Salah lah, okay. Tak salah, tak 4 bulan salah. Satu dia, itu perkara penting. Okay, macam tadi kan, kan kita buat, kita buat spring balance tu. Spring balance tu paling kecil 0.1. Paling kecil 0.1. So sebab tu kalau kita baca nombor yang contoh 7 yang tadi kita buat kan, 7, dia kena 7.0. 7.0 sebab paling kecil dalam alat tu, paling kecil nilai dia 0.1. Alat ni, kita kena tengok alat. Ada je termometer yang lagi accurate, contoh termometer yang boleh ukur 0.1 ada. Tapi alat dalam eksperimen ni, dia boleh ukur 1 degree Celsius saja. So maknanya setiap nombor yang paling kecil tu nilai dia 1. So kita tak tulis 27.0, kita hanya tulis 27. So kalau tulis 27.0 masalah. Masalah. Sebab dia tak ikut accuracy of the instrument. Dia tak ikut apa, orang kata apa, kepekaan alat tu sendiri. Kat sini kita tulis 27 sahaja. Okay, clear eh? Yang ni encik nak tegur benda-benda macam ni. Benda-benda macam ni kadang-kadang rugi lah. 27.0 salah. Hilang markah. Dia macam hilang markah yang macam stress tau. Sebab dia macam rasa dah tulis betul tapi dapat salah. Benda-benda macam tu. Okay, yang seterusnya dia bagi mass 0.1 kg. So dia kata dia bubuh air 0.1 kg air. Okay, 0.1 kg air. So kita tukar dalam 1 per m dulu. Dia nak 1 per m. So kita pun bahagi. 1 bahagi 0.1 dapat berapa? 10. 1 per m 10. Okay. Lepas tu theta 1, theta 1 dia suruh baca. Theta 1 adalah bacaan untuk yang ini. So berapa bacaan dia? 41, 45, 46, 47. Tulis 47. Jangan tulis 47.0. Okay, theta tadi dia bagi dah formula. Theta macam mana nak baca? Theta adalah ambil theta 1 tolak theta 0. So bahasa mudahnya 47 tolak atas tadi 27. Okay, 47 minus with 27. So dapat 20. Okay. And then bila dia buat 2, 3 semua, kita lengkapkan. Okay, so 1 bagi 0.2. Okay, 1 per M ni 1 bagi 0.2, 5. Berapa theta dia? Theta dia kita baca 37. Tak ada point eh. And then tolak dengan theta kosong. Theta kosong 27. So dapat 10. Okay. Ni kalau siapa yang tak perasan tadi, 37 tolak 27. Okay, yang bawah pula, mass makin tinggi. So suhu dia makin rendah, 33. Okay, 1 bahagi 0.3, 3.33. 3.33. Kat sini, kat sini ada satu, cikgu pun silap kat atas tadi. Okay, ni kena tulis 3.3. Yang atas ni cikgu silap, apa cikgu silap? Tak ada point kosong. Tak ada point kosong. Okay, 10.0, 47, 20. 5.0, 37, 10. 3.3. So suhu pula 33. 33 tolak 27, 6. Okay, bawah lagi 0.4. So 1 bagi 0.4, 2.5. Okay, suhu makin rendah 32. 32 tolak 27, 5. Yep. Ada soalan? Ada possibility yang dia punya mercury tu ada in the middle, contohnya in the middle of 31 dan 32. So jawapan dia 30.5. Okay, in the middle lalunya setakat ni tak adalah sebab dia tak ada nak uji macam tu kan. Kalau in the middle lah.
In the middle. Selalu kalau in the middle, kita tak boleh nak baca sebab dia ikut akurasi alat. So alat ni kita tak boleh nak baca in the middle. Okay. Tapi selalunya kalau kalau kita macam kita kan, macam kita pakai pembaris pun, kalau tengah-tengah pun kita buat main-main agak-agak je, point-point. Tapi secara logiknya tak boleh lah, tak boleh. Kalau kita dapat in the middle, kita kena tukar alat yang lebih boleh ukur lebih tepat daripada tu. Okay. So macam ni, ni pula 31. Okay. 1 bagi 0.5. 2. 31 tolak 27. 4. So kita akan plot nilai-nilai ni dekat bawah. Okay, kita akan tablekan nilai-nilai tu. Okay, so untuk tablekan tu cikgu buat macam ni. Oops. 2.0. Mana 2.0? Ah, 2.0. Sorry. Tak nampak? Cikgu saja je buat salah nak bagi korang perasan letak. Okay, 2.0. Right, so untuk plot dia, cikgu buat gini. Okay. Okay, macam ni. Okay, yang sini. Okay. Okay. So kita plot graf dia. Plot jadual. Okay. Plot jadual tu kita buat macam ni. Okay. So yang pertama, kita tengok dulu dia nak apa. Dia nak table. Okay, sekejap. Cikgu share yang mana ni. Okay, nampak eh? Nampak tak belah kiri kanan? Tak, cikgu nak pasti yang korang nampak. Belah kiri cikgu ada kotak. Belah kanan adalah soalan. Betul tak? Okay. Cikgu nak pasti apa yang korang nampak sama macam apa screen cikgu nampak. Betul tak? Okay, oh tak ada respon. Okay, apa yang korang nampak? Ah betul nampak. Okay, okay. Alright. So kat sini. Okay. Tengok dia nak apa. Dia nak table dia adalah M 1 per M. Okay. M 1 per M. Theta 1 dan theta. So maknanya table kita ada 4. Okay. M. Jangan lupa unit kilogram. 1 per M. Jangan lupa unit. Dia ada tulis tadi. Kg negative 1. Okay. N theta. Unit dia degree Celsius. Theta, unit dia degree Celsius. Okay, ada dekat situ. Lepas tu kita pun plot ikut yang dia nak. Mulakan dengan M yang pertama. Okay, M yang pertama adalah 0.1. So 0.1. Okay, 0.2. 0.3. 0.4. And last kali 0.5. Okay, 1 per M kita dah buat tadi 10.0, 5.0. Okay, cikgu lengkapkan dulu 10.0. Theta dia 47, ni 20. Okay, 5.0, 37, 10. Okay, 0.3 tadi 3.3, 33, 6. Ni 2.5, 32, 5. And last 2.0, 31, 4. Alright. So table tu betul semua nilai. Ada unit. Okay. Titik perpuluhan dapat 3/3. Okay, 3 markah. Alright. So lepas tu dia suruh graf.
Okay, dia suruh lukis graf apa? Dia suruh lukis graf theta lawan 1 per m. So theta is responding variable. 1 per m manipulated variable. Ni duduk pak si y, ni duduk pak si x. Okay, so kita plot. Lawan 1 per m. Okay, yang penting theta tu walaupun kita nampak 4, 5, 6, 20. So nak pakai yang mana nak sampai 20? Okay. Berapa paksi y yang penting? Paksi x okey. Paksi x sebab 2 sampai 10. Okey, paksi x tu 2 sampai 10. Kita boleh buat macam ni. Untuk paksi x sebab dia 2 sampai 10, kita boleh buat dari sini kosong 2 4 6 8 10. Boleh. Okey, so start daripada kosong. Lepas tu 2.0. Okey, ni 4.0. 5.0. 2.46, sorry. 2.46. 6, 8, 10. Okay, macam nak buat macam tu. Boleh? So, kat sini nanti saya tulis dekat ujung ni 1 per M. Tepat sikit lah. Okay, 1 per M. Unit jangan lupa kg negatif 1. Okay, kita buat tebal sikit. Itu paksi X. Paksi Y ni, macam ni kita nak buat paksi Y. Paling tinggi 20. Okay, paling tinggi 20. So kalau kata pakai 5, nanti graf tu kecil sangat. 5, 10, 15, 20 tak boleh. Kecil sangat. Okay, kecil sangat. So nak sampai ke 20, nak pakai berapa? 2, 4, 6, 8, 10, 12 14, 16, 18, 20. Boleh lah. Ataupun kita patutnya graf ni kena buat ke bawah sikit. Kena buat ke bawah sikit. So kita boleh pakai sini 2, 4, 6, 8, 10 12 14, 16 18, 20. Patut ke bawah sikit lah, kita graf tu ke bawah. Okay, takpelah, kita buat macam ni. Atas ni theta. Okay. Okay, lepas tu plot. 2.04. Okay. Lepas tu 2.5. 2.5 dekat 5. Okay. Right. 2.5 kat mana? Okay, tengah ni 3. Okay, 2.5 adalah di antara ni. So 2.5 kat sini. Tu nak plot dia tengah-tengah tu. 2.5, 5. 2.5, 5. Tengah-tengah tu. And then 3.3, 6. Okay. So sini tadi 3.3, so ni 3.2, 3.4, 3.6, 3.8. Okay, so 3.3 dekat sini tengah-tengah ni. Okay, 3.36. Tengah-tengah tu 3.36. 5.0, 10. Okay, 5.0 kat sini tengah-tengah. 5.0, 10. And then 10, 20. Right. Then korang ambil pembaris, buat best fit line.
Okay. So, cik minta kembali pula. Contoh. Okay. Oops, kenapa dia cuti pula? Oh, cabar ni. Ah, ok, pembaris cikgu sengit. Ok, ah, korang boleh plotkan tu nanti. Dia sebenarnya akan dapat best fit line lah. Ya, tak saja cikgu, kita akan sentuh dua garis, dua titik. Yang penting unit kena ada. Okay, yang penting unit kena ada. So ada unit, korang akan dapat markah. Okay, ini cikgu start potong kosong. So atas tadi theta, jangan lupa unit degree Celsius. Okay. So graf dia akan dapat directly proportional. Okay, tapi kita tengok yang last sekali cikgu nak tegur adalah yang ni. Ni. Soalan dia bukan tanya theta dengan 1 per m. Soalan tanya based on the graph, state relationship between theta and m. Tapi graph kita theta dengan 1 per m. Okay, theta dengan 1 per m. So, kalau dia tanya theta dengan m, right? Ini antara perkara yang korang nak tahu juga pasal graph. Kalau cikgu ada theta dengan 1 per m, dapat directly proportional, berkadar terus. Kalau kita nak plot theta dengan m, dia akan jadi inversely proportional, berkadar songsang. So kalau ditanya theta dengan m, so theta inversely proportional to m. Okay, berkadar songsang dengan m. Berkadar songsang. Ni ilmu chapter 1 pasal graf. Alright. So sama juga kalau korang dah try, boleh nanti boleh message kat cikgu. Okay. Ni contohnya. Ni jawapannya. Okay, nampak dia tulis point, 1 per m tu ada point. Suhu kat sini, suhu kat sini salah dia tak payah tulis point. Okay, dia yang silap. Tak ada point tak ada point. Dia tak ada point. Sebab paling kecil alat tu tadi hanya baca 1 degree Celsius. Okay, so tu dia punya ni lah. Alright, so yang belakang ni korang boleh cuba nanti. Okay, korang boleh cuba nanti. Sama juga caranya, satu lagi soalan, tak sempat untuk buat 3, kita sempat buat 2 je. Ini korang boleh cuba nanti untuk cahaya, sama juga, cara dia sama juga. Okay, tak ada beza. Cuma cikgu nak tunjukkan eksperimen-eksperimen ni, kalau dia dah masuk, contoh macam tadi Archimedes yang kita buat tadi. Okay, kita jawab tadi yang contoh bentuk nombor soalan nombor 1. Nanti kita tengok pula soalan nombor 2 macam mana, soalan nombor 3 macam mana. Okay. Alright, ada soalan, sebarang soalan, ni cikgu senaraikan semua eksperimen lah. Sebab ada yang tanya, cikgu berapa eksperimen nak kena ingat? Semua yang cikgu senarai kat sini, ini semua adalah senarai eksperimen yang pernah masuk SPM. So semua-semua ni je lah yang ada. Okay, so secara ringkasnya cikgu boleh kata form 4 ada banyak. Form 4 korang ada banyak lah eksperimen dia, lebih kurang. Okay, kita kira kalau nak hafal yang form 4 nya ada berapa. Okay, ada 1, 2, 3, 4, 5, lepas tu masuk bab 4, 6, 7, 8, okay, Chart's Law 8, Pressure Law 9, okay, lepas tu pembiasan cahaya 10, okay, 11, Kanta tadi 12. Ada 12 eksperimen form 4, form 5 pendek sikit. Sebab kita ada wave, 1, wave, 2. Lepas tu elektrik, Ohm's Law,
dengan factor resistant 3, 4, 5, 6. Okay, 6 eksperimen. Elektronik, tak ada eksperimen. Radioaktif, tak ada eksperimen. Okay. So yang kat sini cikgu bagi dia punya precaution. Kalau contoh soalan nombor 2, esok kita akan buat soalan nombor 2. Soalan nombor 2 tanya banyak pasal precaution. Ni korang boleh guna precaution-precaution yang ada dekat sini. Okay, precaution dia. Okay, langkah berjaga-jaga, okay? Langkah berjaga, precaution. Alright, so itu dekat nota. Okay, so ada sebarang soalan tambahan? Stop share dulu. Okay, ada soalan tambahan yang korang nak tanya? Okay, so yang penting hari ni, first korang tahu macam mana nak ambil MV, MVRV nombor 1. Nombor 2, constant variable, so tak hilang, tak silap markah kat constant variable. Nombor 2, jangan hilang markah kat constant variable. Nombor 3, bila nak baca, tolong tengok betul-betul, jangan sampai salah baca. Nombor 4, perpuluhan, kena tengok alat, kena bubuh perpuluhan ke tak payah bubuh perpuluhan. Okay, nombor 5, bila kita buat graf, mesti ada unit. Okay, and bawah tu kena konsisten. Nombor 6, benda paling penting, paling banyak markah, 5 markah graf. So try to draw as many graph as you can. Kalau cari paper 3, cuba lukis graph. Okay, cuba lukis graph tu. Sebab every graph kadang-kadang dia ada, bukan trick dia, dia macam korang akan terfikir, eh, berapa nilai aku nak letak kat paksi Y. Itu kemahiran yang korang akan belajar kalau korang buat lagi banyak graph. So, paksi Y tu nak letak berapa nombor dia. Itu kemahiran yang korang kena ada. Supaya nanti bila nak jawab exam, tak adalah kita terfikir-fikir sebab kita dah biasa buat. Okay. And last kali, bila dia buat, dia tanya last kali soalan berdasarkan graph, always referring to your graph. Sama ada dia directly proportional ataupun inversely proportional. Tapi setakat ni SPM semua directly proportional. Setakat ni lah. Graph tu sentiasa dapat straight. Okay. Directly proportional ataupun linear ni. Sentiasa kita lukis straight. Dia tak pernah lukis yang curve, tak pernah lukis. Alright. So tak ada. Iman betul-betul. Okay, tak ada. Alright. Okay, so kalau tak ada, itu sahaja untuk hari ini. Okay, terima kasih kerana sudi join yang sesi pertama. Esok kita akan bincangkan lagi berat sikit sebab dia matematik. Okay, esok lebih banyak matematik. Hari ni macam baca, plot. Esok matematik. Sebab esok kita analisis graph. You have done the experiment, you get the graph, so you need to analysis the graph. Macam nak cari gradient dia, apa unit dia yang timbul, apa hubungan, yang tu kita belajar esok. Okay, so terima kasih semua sudi join. Jumpa korang esok dan juga selamat berpuasa. Selamat berbuka nanti. Okay, so kita rehat dulu. Bye-bye semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.